Hi, Assalamualaikum. Welcome back to my channel, The Sensei Personalizing Learning. Okay, semalam Sensei ada share tentang bagaimana nak setting untuk PDF boleh baca artikel kita kan? Tapi lupa nak share satu lagi rahsia. Bukan rahsia lah, satu lagi step sebelum kita boleh buat PDF tu bacakan artikel untuk kita. Yang tu Sensei terlepas. So please follow this video sampai habis. Okay. Alright. Katalah kita nak buka satu file PDF tu. Okay. Jadi katalah Sensei nak baca artikel Sensei sendiri. So let's say this one is the PDF that I want to read. Okay. Jadi pergi kepada artikel tersebut. Klik And then right click. Okay, make sure you all open the file with Microsoft Edge. Jadi ambil open with and then click Microsoft Edge. Okay, so nanti file tu akan dibuka di Microsoft Edge, bukan dekat Acrobat Reader. Kalau you buka dekat Acrobat Reader tu, dia memang tak boleh read aloud. Dia tak ada function read aloud. Yang tu lupa nak mention semalam. Okay, so once dah terbuka dekat Microsoft Edge, barulah boleh follow video semalam tu. Okay, so ni memang Sensei punya artikel dengan SV. Okay, jadi bolehlah buat step semalam balik. Okay, highlight. Ingat lagi kan yang semalam kan? Right click and then tara. Ada dah Read aloud. Okay, so tekan je read aloud. Okay, dan semalam Sensei pun dah cover. Abstract numerous research has documented the debate fueled by scholars pertaining macam to mana kita process. Nak setting the voice whatsoever kan. So setting the voice boleh pergi ke atas ni, sebelah kanan atas, dan kita boleh setting the voice macam dalam video Sensei yang sebelum ini. Okay, so hopefully you all sekarang boleh buka sebab semalam ramai sangat message, Sensei kenapa tak boleh, kenapa tak ada function read aloud. Rupanya Sensei lupa nak mention yang file itu perlu dibuka menggunakan Microsoft Edge. Okay, so selamat mencuba. Bye. Assalamualaikum.